Pada pagi 26 Ogos 2026, kawasan Rasuwa di utara Nepal dilanda salah satu banjir kilat paling dahsyat dalam sejarah terbaru kawasan Himalaya tersebut. Kejadian bermula apabila paras air dalam lembangan Bote Khoshi mula meningkat secara mendadak sekitar jam 9 pagi waktu tempatan. Dalam masa yang singkat, aliran sungai berubah daripada keadaan biasa kepada arus yang membawa sejumlah besar air, lumpur, batu dan sedimen melalui lembah sempit Himalaya. Gelombang ini kemudiannya bergerak ke hilir melalui sistem sungai Bote Khoshi dan Trishuli, menghentam kawasan Timore, Rasuwa Gadi, Shabru Besi dan penempatan lain sebelum kesannya berebak jauh ke hilir. ICI MOD melaporkan bahawa kejadian tersebut menghasilkan surge air, sedimen dan bongkah batu yang sangat kuat, manakala laporan lapangan menunjukkan kenaikan paras air berlaku dengan begitu pantas sehingga penduduk mempunyai masa yang sangat terhad untuk bertindak. Apa yang menjadikan kejadian ini luar biasa ialah kadar perubahan paras airnya. Di kawasan hilir, paras sungai Trishuli dilaporkan meningkat sehingga kira-kira 9 meter dalam tempoh hanya 30 minit. Manakala peningkatan sekitar 7 meter turut direkodkan di Maluku. Angka ini menunjukkan bahawa sejumlah besar air telah memasuki sistem sungai dalam tempoh yang sangat singkat. Kelajuan pergerakan air tak dapat disahkan. Akan tetapi, apa yang dapat disahkan ialah kadar kenaikan paras air yang sangat pantas dan sifat aliran yang membawa sedimen serta bongkah batu yang menjadikannya jauh lebih merosakkan berbanding banjir sungai biasa. Kesan awalnya sangat besar. Arus deras menghanyutkan atau merosakkan jabatan, jalan raya, bangunan, pasar, kenderaan dan beberapa kemudahan hidroelektrik. Kawasan Timore dan Rasuwa Gadi yang terletak berhampiran sepadan Nepal, China mengalami kemusnahan yang amat teruk. Laluan yang menghubungkan kawasan tersebut dengan bahagian lain Nepal turut terputus, menyukarkan operasi mencari dan menyelamat. Menurut laporan terkini, sekurang-kurangnya 162 orang telah disahkan maut di Nepal, manakala ratusan lagi masih tidak dapat dikesan. Di sebelah Tibet, China, 3 kematian dilaporkan dan ratusan orang masih hilang. Angka ini masih boleh berubah kerana operasi mencari dan menyelamat sedang berlangsung dan sebahagian kawasan terjejas sukar dimasuki air. Tetapi persoalan paling penting ialah dari mana datangnya sejumlah besar air dan serpihan tersebut. Pada peringkat awal selepas kejadian, gempa bumi menjadi salah satu kemungkinan yang diberi perhatian kerana terdapat aktiviti sismik di kawasan berhampiran. Namun, penilaian lanjut menunjukkan bahawa isyarat sismik yang dikesan lebih konsisten dengan pergerakan tanah atau runtuhan besar berbanding gempa bumi tektonik biasa. Ini membuka kemungkinan bahawa apa yang pada mulanya kelihatan seperti gempa sebenarnya mungkin berkaitan dengan runtuhan besar yang berlaku di kawasan glasier atau cerun tinggi. Walau bagaimanapun, hubungan tepat antara aktiviti sismik tersebut dengan runtuhan ais dan batu masih belum dipastikan. Petunjuk paling penting datang daripada imej satelit. Analisis imej Planet Labs menunjukkan bahawa sebahagian besar bahagian bawah sebuah glasier pada ketinggian kira-kira 5,200 meter telah runtuh dan jatuh ke lembah yang terletak kira-kira 1,200 meter lebih rendah. Runtuhan tersebut membawa bersama ais dan batuan dalam jumlah besar. Apabila bahan sedemikian memasuki lembah yang curam, ia boleh menghasilkan aliran runtuhan yang sangat kuat dan membebaskan sejumlah besar bahan pepejal ke dalam sungai. Pakar yang meneliti imej satelit menganggap runtuhan bahagian bawah glasier tersebut sebagai petunjuk penting kepada kemungkinan sumber surge yang melanda Rasuwa. ICI MOD bersama rakan institusi di Nepal dan China sedang menyiasat kemungkinan bahawa sejumlah besar ais dan runtuhan ais batu telah jatuh ke dalam Lende Khola, iaitu salah satu anak sungai yang mengalir ke sistem Bote Khoshi. Penilaian awal berdasarkan rakaman video dan maklumat daripada kawasan terjejas menunjukkan kemungkinan berlakunya kemasukan material tersebut ke dalam sungai sebelum surge besar bergerak ke hilir. Satu lagi mekanisme yang sedang disiasat memberikan gambaran yang lebih lengkap tentang bagaimana runtuhan tersebut boleh bertukar menjadi banjir kilat yang sangat besar. Menurut penilaian awal Jabatan Hidrologi dan Meteorologi Nepal, imej satelit daripada pihak China menunjukkan bahawa runtuhan ais mungkin telah menyekat sungai kira-kira 20 km di hulu Mitri Bridge. Sekatan tersebut dipercayai membentuk sebuah takungan atau tasik sementara yang terdiri daripada air, ais, batu dan sedimen. Apabila struktur semula jadi itu gagal, air yang terkumpul boleh dilepaskan secara tiba-tiba ke hilir.
Pelepasan sebegini akan menghasilkan surge yang jauh lebih besar berbanding peningkatan aliran sungai secara normal. Mekanisme ini penting kerana ia menjelaskan mengapa banjir tersebut boleh berlaku dengan begitu pantas walaupun kawasan Rasuah tidak mengalami hujan ekstrim. Air tidak semestinya perlu datang daripada hujan yang turun terus di kawasan mangsa pada waktu kejadian. Sejumlah air boleh terkumpul di hulu di belakang sekatan runtuhan ais dan kemudian dilepaskan secara mendadak apabila sekatan itu gagal. Ketika bergerak turun, air tersebut boleh menghakis dasar dan tebing sungai serta membawa lebih banyak batu, lumpur dan sedimen. Akibatnya aliran yang pada awalnya terdiri daripada air boleh berubah menjadi aliran yang sangat kaya dengan runtuhan ais yang mempunyai kuasa pemusnah yang jauh lebih tinggi. Persoalan mengenai hujan sebelum kejadian juga telah diperiksa oleh pihak meteorologi Nepal. Ahli meteorologi daripada Department of Hydrology dan Meteorologi Nepal menyatakan bahawa banjir tersebut tidak disebabkan oleh hujan dengan beberapa kawasan Rasuah hanya menerima hujan ringan dalam tempoh 24 jam sebelumnya dan jumlahnya tidak melebihi kira-kira 7 mm. Pihak Nepal dan China juga dilaporkan tidak mempunyai rekod hujan lebat yang signifikan di kawasan terjejas. Oleh itu, berdasarkan data meteorologi awal, hujan monsun bukan penjelasan yang mencukupi untuk menerangkan peningkatan air secara mendadak tersebut. Ini menjadikan peranan glasier semakin penting. Namun kita juga perlu berhati-hati dengan istilah glasier cair. Bukti semasa tidak menunjukkan bahawa sejumlah ais tertentu telah mencair dalam beberapa jam dan kemudian menjadi banjir. Apa yang lebih jelas ialah berlaku kegagalan atau runtuhan pada bahagian glasier dengan ais dan batu jatuh ke kawasan lembah. Laporan daripada imej satelit menunjukkan perubahan pada permukaan salji dan ais sebelum kejadian dan beberapa pakar berpendapat suhu yang lebih tinggi mungkin telah mempercepatkan pencairan salji. Walau bagaimanapun, sama ada pencairan tersebut benar-benar menyebabkan ketidakstabilan mekanikal yang membawa kepada runtuhan masih belum dapat dipastikan. Setakat ini juga, belum terdapat angka saintifik yang disahkan mengenai berapa tan atau berapa meter padu ais yang runtuh dalam kejadian Rasuah. Oleh itu, jisim ais tak dapat disahkan tanpa data volumetrik yang sah. Perbezaan antara pencairan dan runtuhan juga sangat penting. Pencairan bermaksud ais berubah daripada keadaan pepejal kepada air, manakala runtuhan glasier ialah kegagalan mekanikal yang menyebabkan jisim ais dan batu bergerak turun akibat graviti. Dalam kejadian Rasuah, bukti semasa lebih jelas menunjukkan fenomena runtuhan ais dan batu berbanding ukuran jumlah ais yang telah cair. Walaupun jumlah ais yang runtuh dalam kejadian ini belum diketahui, ia berlaku dalam konteks perubahan besar pada glasier Himalaya. Nepal telah mengalami kehilangan ais glasier yang ketara dalam beberapa dekad kebelakangan ini. Negara tersebut telah kehilangan 1/3 daripada aisnya dalam tempoh lebih 3 dekad dan kadar kehilangan ais dalam dekad terakhir adalah sekitar 65% lebih pantas berbanding dekad sebelumnya. Angka ini tidak bermaksud bahawa perubahan iklim telah terbukti sebagai pencetus langsung runtuhan pada 26 Ogos 2026. Sebaliknya, ia menunjukkan bahawa sistem glasier Himalaya sedang berubah secara ketara dan perubahan tersebut boleh mempengaruhi kestabilan serta jenis bahaya yang mungkin berlaku di kawasan pergunungan tinggi. Satu persoalan yang turut muncul ialah sama ada kejadian ini merupakan Glacial Lake Outburst Flood atau GLOF. Istilah tersebut merujuk kepada banjir yang berlaku apabila air daripada tasik glasier dilepaskan secara tiba-tiba. Pada peringkat awal, pegawai meteorologi Nepal memang mempertimbangkan kemungkinan GLOF. Manakala beberapa pakar juga menyatakan bahawa tasik glasier di kawasan hulu boleh menjadi salah satu sumber air. Namun bukti yang tersedia kemudian turut menunjukkan mekanisme alternatif iaitu runtuhan ais dan batu yang menyekat Lende River atau Sungai Lende lalu membentuk tasik dengan serpihan yang banyak secara sementara sebelum sekatan itu pecah. Oleh itu, buat masa ini tidak wajar menyatakan bahawa kejadian Rasuah telah disahkan sebagai GLOF. Istilah yang lebih tepat ialah banjir kilat yang kemungkinan dicetuskan oleh runtuhan ais dan batu dengan kemungkinan pelibatan pelepasan air dari takungan semula jadi yang masih sedang disiasat. Tragedi Rasuah menunjukkan bahawa bahaya glasier tidak semestinya hadir dalam bentuk pencairan perlahan atau banjir monsun yang boleh diramalkan melalui radar hujan. Bahaya boleh terhasil daripada interaksi antara ais, batu, graviti, sungai dan sedimen kemudian berkembang menjadi bencana hidrologi hanya dalam beberapa minit. Persoalan paling besar sekarang bukan sekadar bagaimana banjir ini berlaku, tetapi sama ada terdapat lebih banyak lokasi di Himalaya yang menyimpan kombinasi bahaya yang sama tanpa sistem pemantauan dan amaran awal yang mampu memberi penduduk masa yang mencukupi untuk menyelamatkan diri.
Ratusan mangsa dikhawatiri hilang dan mungkin terkorban. Sama-sama doakan untuk Nepal. Berikan pendapat anda. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.